Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram. Syai'un lillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وترضى بالحوائج وتنال به الرخائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله قد ضاقت حيلتي أدركني وأدركنا يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطواره وعلى آله وصحبه يا نور والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat wal afiat. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta maaf pada minggu yang lalu, minggu lepas saya tak dapat datang pada jemaah yang dirahmati Allah kerana isteri saya sakit. Dan insya-Allah hari ini kita akan teruskan pengajian kita dalam kitab Nailul Muna yang memperjelaskan tentang akhlak kami yang disusun oleh Sayyidil Imam Khuluquna, yang disusun oleh guru besar kami Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Setelah selesai daripada bab yang memperjelaskan tentang hawa nafsu, maka sampailah kita kepada lagi satu ucapan ataupun nasihat daripada Tuan Guru Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib yang memperjelaskan tentang kesederhanaan dalam keadaan ketika kita itu tidur, ketika kita makan dan ketika kita minum. Ini juga merupakan akhlak para jemaah yang dirahmati Allah, yang banyak mungkin di antara masyarakat kita, umat manusia ini tidak mengambil berat berkenaannya. Ya, ada orang mungkin tidur mengikuti tidur
dia tidur juga. Ada orang mungkin makan dan minum pun dia mengikuti rasa dia, sesuka hati dia nak makan apa sahaja, berapa banyak ke, sikit ke, siapa punya ke, dan sebagainya. Baik, apa kata Tuan Guru Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib? Beliau memperjelaskan, la nusrif fil akli wasyurbi wa la nukthiril manam. Janganlah seseorang itu membazir, ataupun janganlah orang itu berlebih-lebihan pada al-akli, makan, wasyurbi, dan minum, dan jangan pula terlalu berlebihan dalam tidur. Itu dia, ya, dalam tidur, ya. Baik, di antara adab-adab para jemaah sekalian kepada diri kita sendiri adalah untuk kita jangan berlebih-lebihan dan jangan membazir satu makanan. Itu jangan membazir. Kalau cukup dengan maksud jangan membazir, kita itu cukup makan satu piring, tapi kita tamak nak makan lebih satu piring, tak mau. Begitu juga minuman. Cukup dengan minum segelas air ataupun satu macam air, maka cukuplah kita minum air tersebut. Tak perlu macam-macam air, tak perlu macam-macam warna, tak perlu macam-macam rasa. Ada yang sejuk, ada yang panas, ada yang apa lagi, ada yang dah sejuk satu hal, cari yang sangat sejuk, ice blended pada jemaah sekalian, ya. Panas pun satu hal, minta yang lagi panas lagi, Masya Allah, la ilaha illallah. Dan ada hangat, minta yang panas. Saya kalau boleh nak air mendidih betul-betul, air mendidih minum matilah. Ya, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, ini dari segi makan dan juga dari segi minum. Jangan kita berlebih-lebihan. Jangan kita berlebih-lebihan. Ya, para alim ulama dahulu kala tu, mereka kalau makan itu dijelaskan cara mereka makan itu. Mereka, salah satu cara mereka makan, mereka minum, mereka akan berhenti sebelum kenyang. Macam mana tu, eh? Sebelum kenyang dia stop. Macam mana tu? Kita dah kenyang, dah sedawa 44 kali tu. Berterusan lagi para jemaah sekalian. Ya. Macam tambah boleh adalah. Oh, jangan tambah, minta hidang baru. Sebab apa? Sedap punya pasal. Aduh, Allahu Akbar. Ya. Kita tak mampu makan banyak, maka cukup begitulah. Ya, akhirnya bagaimana? Dan terlalu banyak makan, dan terlalu banyak minum, apa jadi para jemaah sekalian? Dah tak boleh nak ibadah dah, berat dah. Oh, berat nak ibadah dah. Ya. Cuba kalau orang bilang kita, engkau ni makan macam ular sawa, marah kita. Marah kita. Ya, kita tengok ular sawa tu kalau dia dah telan, berminggu-minggu dia tak makan, tak bergerak pun, begitu saja. Cuba kalau orang cakap kita, engkau ni macam ular sawa dah, marah tak kita? Oh, pasti marah kita pada jemaah sekalian, ya. Pasti marah kita. Itu dia. Ya. Diajarkan, disebutkan, ya. Kalau tidak silap saya, di dalam kitab Minhajul Abidin, ya, ataupun di dalam kitab Siyarus Salikin. Minhajul Abidin ini dikarang oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Siyarus Salikin ini dikarang oleh ulama tanah Melayu kita dari Palembang, Syekh Abdul Samad. Syekh Abdul Samad ini dikarang kitab tersebut, namanya Siyarus Salikin. Itu adalah rangkuman daripada kitab Ihya Ulumuddin, kitab Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Diceritakan dalam kitab tersebut bahawasanya Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ya, beliau mengatakan, ya, juga di dalam kitab Nasaihul Ibad yang disusun oleh Kiai Nawawi Banten dari Indonesia Pulau Jawa, meninggal di Mekah, dikebumikan di Ma'lam.
Di dalam kitab beliau diperjelaskan, dikatakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu, beliau itu kalau nak sembahyang beribadah, beliau lebih suka perutnya lapar. Sebab kalau perutnya lapar, beliau khusyuk dalam sembahyang, tenang dalam sembahyang. Tapi kalau perutnya kenyang, beliau tak khusyuk dalam sembahyang. Ini kena faham. Apa maksud saya kena faham? Ini Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Siapa dia Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Khalifah Islam yang pertama. Siapa dia lagi? Dia adalah father-in-law Nabi SAW. Sebab anaknya Sayyidatina Aisyah, isteri Nabi. Itu dia. Ya. Dan juga dijelaskan di dalam kitab-kitab sejarah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu pernah haus sekali, tak tahan haus. Rasulullah pun haus. Maka apabila datang air diberikan kepada Rasulullah SAW, maka Rasulullah minum. Beliau mengatakan, tatkala Rasulullah minum itu, aku lihat cantiknya leher Rasulullah, unuk Rasulullah. Unuk dalam bahasa Arab itu unuk leher. Leher Rasulullah itu kulitnya seperti berlian yang kilat, sparkling. Dan apabila air itu masuk ke dalam kerongkongan Rasulullah, aku tengok Rasulullah minum itu, aku pun hilang rasa haus. Masya Allah. Berarti dia tak minum apa pada masalah. Kita macam pada masalah. Apatah lagi musim panas ni. Aduh, kena pula air sejuk-sejuk. Kena air cikuk sejuk-sejuk. Sedap pada masalah. Kena apa lagi macam masalah? Ya, yang air sedap-sedap lah. Ya, kena bandung, kena sirap, kena blueberry. Blueberry tarulungan lagi. Power pada masalah. Masya Allah. Ya. Subhanallah. Tengok. Ya. Maka begitu dia. Ya. Kita diajarkan akhlak. Bukan tak boleh makan, bukan tak boleh minum, tapi jangan berlebih-lebihan. Begitu juga dengan halnya tidur. Ya. Tidur ni memanglah suatu ketetapan yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Ya, dalam Al-Quran disebut wan-naumu subata, disebut. Ya, naum itu tidur pada jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Memang siapa yang tak suka tidur? Semua orang suka tidur. Apatah lagi cuaca panas, hidupkan aircon, hidupkan kipas, pakai selimut lagi. Habis hilang tu buat masalah. Sedap tidur gitu, betul? Ya. Lagi best, ya. Tapi jangan kita berlebih-lebihan. Ya, jangan kita berlebih-lebihan. Kerana apa? Kalau kita banyak tidur, kita akan termasuk dalam golongan orang-orang yang khasirin fil akhirah. Khasirin fil akhirah. Apa maksud khasirin fil akhirah? Orang-orang yang rugi di akhirat kelak. Ya, orang-orang yang rugi di akhirat kelak. Walaupun mungkin kita orang yang ahli ibadah, orang yang taat pada Allah Ta'ala, fa insyaAllah kita akan masuk syurga. Tapi tetap kita dalam keadaan rugi. Ya, kita dalam keadaan rugi. Kerana apa para jemaah sekalian? Ya, sebagian besar waktu yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita, ya, masa hidup kita itu kita biarkan untuk tidur. Ya, kita biarkan untuk tidur. Dijelaskan kebiasaannya, normalnya orang tidur itu 8 jam dalam satu hari. Itu cukup lah. Itu orang normal, para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, 8 jam itu boleh kita katakan 1/3 daripada 24 jam. Ya, cuba kita kira para jemaah sekalian, kalau umur kita 60 tahun. Ya, kita tidur 8 jam, berarti ya 60 tahun, 1/3 dari 60 tahun, 20 tahun waktu tersebut kita gunakan untuk tidur. Maka ada sisa lagi 40 tahun, ya, yang sebenarnya kita hidup. Rugi tidak? 20 tahun rugi lah pada maksudnya. Ya,
20 tahun rugi. Katakanlah satu hari satu malam 24 jam. 24 jam kalau bagi 2, 12. Betul tak betul? Ya. Katakan satu hari kita tidur 12 jam. Ya, 12 jam. Ya, katakan umur kita 40 tahun. Selama 40 tahun, umur kita dah 40 tahun, tiap-tiap hari kita tidur 12 jam. Ya, 12 jam. Jadi dari umur kita 1 tahun hingga umur kita 40 tahun, tiap-tiap hari kita tidur 12 jam. Ya. Cuba hitung pada jemaah sekalian. 12, ya. Kalau dah satu hari kita tidur separuh hari. Ya. Umur kita 40 tahun, berarti kita hidup 20 tahun je. 20 tahun je pada jemaah sekalian. Rugi tak kita? Maka rugi kita. Ya. Ini sebab itu dia jelaskan bagi orang yang biasa. Bagi orang yang luar biasa, ada orang yang luar biasa? Ada. Macam mana orang yang luar biasa? Orang-orang yang mana telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mereka dapat mengawal diri mereka, mereka dapat menahan nafsu mereka. Akhirnya mereka malam hari itu tidak tidur. Malam hari itu dia bersujud kepada Allah, dia beribadah kepada Allah, dia bertaubat kepada Allah, dia bertasbih, beristighfar kepada Allah. Senang cakap qiyamul lail lah, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dan tidurnya hanya sebentar saja, tak banyak mana tidurnya. Ada sebagian dari para alim ulama dalam satu hari satu malam 24 jam, dia tidur hanya 4 jam saja. Cukup tu tidur, dah tak ada tidur lagi lah. Ada yang tidur 5 jam, ada yang tidur 6 jam, 8 jam pun tak sampai. Kerana 8 jam itu adalah untuk orang biasa. Untuk orang biasa para jemaah sekalian. Dan mereka jaga tidur mereka. Jadi mereka jaga tidur mereka. Kadang-kadang tidur mereka itu yang disebut dengan qailulah. Apa itu qailulah? Tidur yang sikit. Macam mana tidur yang sikit? Tidur yang sikit yang disebutkan qailulah itu adalah apa? Adalah selepas dia sarapan pagi, ya, dia tidur sampai lagi 1 jam nak zuhur dia bangun. Itu qailulah. Ya, itu nama dia qailulah. Ya. Waktu malam dia tak tidur, dia bangun, dia beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai subuh. Habis subuh dia tak tidur, dia sambung fikir, wirid sampai terbit matahari. Dah terbit matahari, dia solat isyraq. Lepas tu dia solat duha. Habis waktu duha barulah dia breakfast. Kita letaklah isyraq tu waktu syuruk sekarang pun dalam 6.57 begitu kan. Sedang cakap taruhlah pukul 7 habis kita. Ya, dah sembahyang sunat syuruk isyraq, dah sembahyang sunat duha, pukul 8 ataupun 8 lepas tu dia breakfast. Mungkin pukul 8 ataupun 8.30 baru dah dia tidur. Ya, dia baru dah dia tidur. 8 dia tidur, 9 dia tidur, 10 dia tidur, 11 dia bangun. 4 jam dia tidur. Ini waktu qailulah para jemaah yang dirahmati Allah. Dan tidur begini sunnah. Ya, tidur begini sunnah. Itu dia. Ya, sebahagian dari para alim ulama mereka jaga tidur mereka, begitulah dia. Ya, begitulah dia. Jadi kita jaga diri kita para jemaah sekalian. Jangan sampai kita lalai, dilekakan dengan tidur, dengan banyaknya tidur, dengan banyaknya makan, dengan banyaknya minum. Tak mau. Ya, kita jaga makan kita jaga minum kita jaga tidur kita, agar supaya kita tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Itu dia. Ya, orang-orang yang rugi. Macam mana kita mau jaga kesihatan kita? Apabila kita dapat jaga makan kita, minum kita,
tidur kita, maka kita akan jadi sihat. Baginda Nabi SAW memperjelaskan, ma mala'a adabiyun wi'a'an syarran min batnin bihasbi bani adama ukulatin yugibna sulbah fa in kana la mahalah fa thuluthun li ta'amih wa thuluthun li syarabih wa thuluthun li nafsih. Maksudnya, tidaklah manusia itu memenuhi wadah yang lebih buruk dari perutnya. Cukuplah, maksudnya apa? Manusia tu dia jadi manusia yang apa? Bahasa kasar kita ni kita bilang, taklah dia jadi seorang manusia yang teruk sangat. Itu dia. Cukuplah bagi anak Adam tersebut, manusia tersebut, dengan beberapa suapan yang dapat menegakkan tulang punggungnya. Berarti apa? Cukuplah makannya ala kadarnya sahaja, tidak berlebihan, untuk dia mendapat kesehatan tubuh badan. Ya, jika memang perlu untuk dia lebihkan makan dia, untuk makan lebih, untuk makan banyak, maka perlu dia bagi. Macam mana dia bagi? Maka waktu yang Allah Ta'ala berikan kepadanya, disuruh bagi sepertiga untuk makan, sepertiga untuk minum, sepertiga untuk nafasnya, untuk dirinya. Itu dia, ya, untuk dirinya. Begitu dia, para jemaah yang dirahmati Allah. Dan di antara makanan-makanan yang baik untuk kita makan, ya, yang baik untuk kita makan adalah apa? Adalah salah satu daripada makanan-makanan yang baik untuk kita makan. Contoh Allah sebut dalam Al-Quran, wattini wazzaitun. Itu dia, wattini wazzaitun. Wattin, zaitun dan buah zaitun. Dalam bahasa orang putih kita bilang apa? Fig and olive. Ini, ya, juga makanan-makanan yang disebutkan di dalam Al-Quran. Ada disebut di dalam Al-Quran berkenaan tentang basal, bawang. Ya, disebut juga wa'adasiha. Adas tu apa? Kacang dal. Itu sunnah makan. Ya, juga makanan yang berkat adalah makanan yang mana dimasak. Ya, ada makanan-makanan yang menjadi kegemaran Rasulullah SAW. Salah satu kegemaran Rasulullah SAW adalah makan daging. Macam mana cara makan daging? Ada beberapa cara. Ya, ada beberapa cara. Satu, daging itu dipanggang. Dalam bahasa Arab disebut mashwi. Ada disebut dekat dalam kitab Syama'il Muhammadiyah yang disusun oleh Imam At-Tirmidzi rahimahullah ta'ala. Ada juga dijelaskan di dalam kitab tersebut, pernah Rasulullah itu dihidangkan dengan apa nama? Dengan seekor kambing yang besar. Macam sekarang kalau kita kambing gulai lah. Ya. Dan bagaimana makannya Rasulullah? Rasulullah ambil pisau, Rasulullah hiris potong-potong daging tersebut dan Rasulullah berikan makan. Ya. Tapi apabila makan macam daging yang besar, seekor kambing begitu, Rasulullah tak makan seorang. Rasulullah panggil, ya, sebab dalam hadis itu dijelaskan, tatkala kami semua menerima undangan, menerima jemputan. Berarti kalau kami itu bagaimana? Ramai orang. Itu dia. Ya. Dan pernah juga Rasulullah itu dihidangkan lupa saya dalam bahasa Arabnya. Ya. Dihidangkan apa? Kaki kambing para jemaah sekalian.
baik dia bagian kaki ataupun bagian apa. Ada orang sebut zaman sekarang apa nama? Dia sebut lamb leg, ada dia sebut lamb shoulder, betul tak? Kan satu gitu kan, satu keping gitu kan. Ada hadis dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, Rasulullah SAW makan itu lamb leg, makan itu lamb shoulder, tapi Rasulullah tak potong. Rasulullah ambil, Rasulullah gigit makan gitu. Berarti apa? Satu lamb leg Rasulullah makan seorang, satu kaki kambing Rasulullah makan seorang. Sunnah para jemaah sekalian. Bila kita sebut sunnah sebab perbuatan Rasulullah SAW, maka kita tiru. Cuba para jemaah sekalian makan. Tak boleh makan seorang, ajak ramai-ramai. Ajak ramai-ramai, saudara mara, jiran-jiran, ya. Siapa bagus awak ajak makan? Siapa bagus para jemaah sekalian? Siapa bagus? Siapa boleh jawab? Siapa bagus? Tak ada jawab? Saya kasih jawapan. Paling bagus kali ini kalau awak ajak orang makan adalah saya. Kenapa pula ajak saya? Ya makan free tau, siapa tak nak makan lah. Tak maaf lah cuma budak-budak kita, ya. Budak-budak saya tengok semua serius, saya lapar ke? Lapar semua tak ada. Kalau lapar tak apalah, kita tutup lah kedai kopi sebelah. Wallahualam. Jangan makan. Ni tuan bila kita datang, Faizal, kita semua lapar Faizal. Macam ni awak asal dia tak kasih kita makan ke? Tak baik. Allah. Ya, maka begitu cara makan Nabi SAW. Dan juga dijelaskan di antara makanan-makanan kegemaran Nabi SAW, Nabi suka makan halwa. Dalam bahasa Arab disebut halwa. Apa tu halwa? Halwa itu adalah manisan, barang-barang yang manis. Ya. Jadi macam mana barang-barang yang manis? Nabi sebut halwa. Ya. Halwa apa yang kita tahu, kalau kita pergi negeri Arab, sekarang pun ada jual dekat Singapura, dekat Mustafa Center pun ada jual. Dia adalah kuih-kuih Arab yang manis. Ya. Baik, kita ni orang Melayu ni, ya, mungkin kita tak biasa makan kuih Arab. Jadi kita makan apa? Kita makan apa nama, jumput-jumput. Kita makan apa nama, talam suji, puteri salad. Tu favourite saya tu, masya-Allah. Ya. Apa lagi? Gole-gole. Betul tak tahu macam mana? Apa tu yang dia bentuk tiga segi. Dia makan dengan gula Melaka. Apa nama dia? Lopis. Masya-Allah. Melili hari aku lapar. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Aduh, ya Allah, ya. Ada lagi apa nama? Dia masak dengan tu apa nama? Dia masak dengan pulut, dia masak dengan santan, dengan durian, dengan gula Melaka. Apa nama dia? Serawa. Masya-Allah. 100 markah untuk abang sana, masya-Allah. Ya, ni semua barang yang manis-manis maka tu macam betul tak betul? Ya, jadi kita makan barang yang manis-manis para jemaah sekalian. Ustaz, saya ada sakit, Ustaz. Apa dia? Kencing manis. Ya, jangan makan banyak, makan sikit. Tu dia, ya. Jadi Nabi suka makan benda yang manis-manis. Dan lagi satu, Nabi suka makan apa? Nabi suka makan al-asal. Asal. Apa tu asal para jemaah sekalian? Iaitu madu. Tu dia, madu. Nabi suka makan madu para jemaah sekalian. Ya. Awak kalau tak percaya nak tahu rasa sedap madu, satu kena cari madu asli. Jangan cari madu yang dah campur gula semua, tak mahu. Itu madu campur gula semua mudarat pada badan kita. Tapi kalau madu asli dia tak ada mudarat. Ya, nak tahu sedap, tadi kan saya bilang kan, kaki kambing tu kan. Awak pergi pasar, balik rumah panggang. Panggang dalam apa pun boleh lah. Dah panggang dia dah lembut, ya. Nak rasa sedap bila nak panggang tu, gaul dengan lada hitam dengan garam. Ya, rasalah sikit. Bila dah okey tu panggang. Bila dah masak, ya, bila dah panggang, dan kita sebut panggang je, Tuan Bilal kita datang. Ya, dah masak, dah lembut pada teman sekalian. Macam mana nak makan ya, satu kaki kambing yang Rasulullah makan seorang. Boleh, kita pun boleh makan seorang. Jangan makan
barang lain. Nasi pun jangan makan. Awak ambil madu, kopi tu lagi, cicah dengan madu. Para jemaah sekalian, power, Masya Allah. Memang sedap para jemaah sekalian. Saya kalau bulan puasa selalu buat gitu. Selalu buat gitu para jemaah sekalian. Ya, sedap, best. Masya Allah, Masya Allah. Ya. Dan lagi satu di antara makanan-makanan yang apa nama? Yang Nabi SAW suka makan. Ya, dia buah kurma yang direndam dalam air. Besok awak nak minum, malam direndam. Ya, malam direndam para jemaah sekalian. Bila dah rendam, kurma tu nanti hancur. Jadi awak ambil biji dia, ya, lepas tu awak hancurkan. Ya, lepas tu awak minum. Itu memberikan apa? Tenaga. Itu disukai oleh Nabi SAW. Ya, disukai oleh Nabi SAW. Dan juga Nabi SAW suka apa? Nabi SAW suka makan itu apa nama? Watermelon. Watermelon dalam bahasa Melayu kita panggil tembikai pada jemaah sekalian. Dia itu watermelon disukai oleh Nabi SAW. Kerana watermelon ini kalau dalam cuaca yang panas dia sejukkan badan kita. Ini ya antara makanan-makanan yang disukai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi makan roti tak boleh juga, makan roti. Nabi makan roti. Ya, roti yang Nabi makan ini tak macam roti kita. Ya, tak macam roti kita. Roti kita ni adalah daripada tepung yang sudah diproses, daripada biji gandum yang diproses jadilah dia tepung yang warna putih, dan tepung dia adalah grade yang paling baik yang kita sebut premium grade. Tapi Nabi SAW makan roti yang terbuat daripada biji gandum yang grade yang paling bawah sekali. Ya, grade yang paling bawah sekali. Ya, ditanya kenapa Nabi suka makan begini, kata Nabi SAW, aku tak layak makan barang makan yang bagus-bagus. Ternyata pada zaman tersebut, raja-raja yang lain di zaman Nabi seperti Raja Kaisar, Raja Rom, semua ni kan dia, mereka suka makan dengan makanan yang grade yang paling baik, premium grade. Nabi yang SAW jelaskan apa? Aku manusia biasa, aku makan begini. Apa dalam bahasa Melayu? Dalam bahasa Melayu, tepung yang dibuat roti untuk Nabi SAW nama dia dedak. Ada bahasa Melayu nama dedak kan? Itu dia. Ya, itu dia. Jadi macam mana para jemaah sekalian? Itu Nabi makan roti daripada tepung dedak, Ustaz. Saya makan roti garinya, roti sunshine. Macam boleh ke tak boleh? Boleh lah makannya roti itu tak apa. Saya makan roti prata bagus ni Ustaz. Best punya. Telur bawang bagus ni Ustaz. Masya Allah. Koin prata lagi Ustaz. Masya Allah ya. Mutabak lepas keping tu saya suruh ngap settle Ustaz. Masya Allah. Ayam saya pun ngap sekali. Habis saya masuk mulut keluar tulang aja. Ya. Begini. Ya, begini cara baginda Nabi Muhammad SAW makan. Ya, begini cara Nabi Muhammad SAW makan. Jadi, ya dalam segi makan minum pun diajarkan oleh Nabi SAW mana makan dan mana minum yang bagus. Baik. Di sini para jemaah sekalian, di dalam kitab kita ini ada satu kisah ya yang dijelaskan, kisah Rasulullah SAW dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali ini keluarga Rasulullah mulia kerana beliau menantu Rasulullah dan juga sepupu Rasulullah. Ya, sepupu Rasulullah. Baik. Disebutkan kisah Rasulullah SAW bersama Sayyidina Ali bin Abi Talib pada ketika itu baru sahaja sembuh dari sakitnya, kemudian dihidangkan makanan. Baginda SAW mengatakan kepada Sayyidina Ali, yang ini janganlah kamu makan kurma ini kerana ia panas.
Nabi SAW memberikan panduan tersebut kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib berada dalam keadaan kurang sihat dan memakan kurma itu boleh memudaratkannya. Andai Sayyidina Ali memakannya, maka mungkin akan memberatkan penghadamannya. Maka digalakkan dalam kisah ini para jemaah sekalian yang boleh difahami hal berkenaan dengan makanan dan juga minuman, kita tidak boleh makan berlebih-lebihan. Jadi kalau kita sakit, jangan paksa makan. Kan kadang-kadang bila kita sakit, ya, kita pergi doktor, doktor kasih ubat, kata doktor, ini ubat makan lepas makan. Jadi kita pun mungkin biasanya kita makan tengah hari satu piring makan, satu mangkuk makanan. Tapi kerana kita sakit, jadi kita tak dapat nak makan banyak. Mungkin kadang-kadang berapa sudu sahaja ataupun separuh pinggan sahaja. Maka kalau kita dah sakit, kadang-kadang apa? Bila dah sakit kita makan sikit, orang marah. Macam mana nak makan ubat? Makan lagi, banyak-banyak makan, betul tak betul? Itu dia. Ya, anak-anak kita kalau sakit kadang-kadang tak nak makan, makan sikit saja. Ya, kita makan, nanti nak makan ubat macam mana? Tengok ni dia kisah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ini kisah dia. Kalau sakit jangan banyak-banyak makan. Tak ada selera yang sudah, cukup apa adanya sudah. Tak dapat nak kasih habis. Biasa kalau sakit kita makan apa? Bubur pada jemaah sekalian dia. Bubur. Saya pula tak suka makan bubur. Ya, lebih-lebih lagi bubur nasi tu saya tak minat pada jemaah sekalian. Ya, sakit macam mana pun haram kau aku tak makan. Ya, apa pasal? Kenapa saya tak makan? Sebab saya bilang apa? Ini makanan orang ke hospital. Saya tak nak. Ya. Habis bubur apa usaha makan? Bubur kacang saya suka. Ya, bubur apa tu? Atau pisang pengat. Oh, Masya Allah, la ilaha illallah. Musim durian, bubur kacang taruh durian. Oh, Masya Allah, memang best lah. Allahu Akbar. Aku sebut makan dia tadi. La ilaha illallah. Ya. Mana sini makan best? Kedai kopi ni sedap makan. Best tak? Sedap tak? Kedai kopi makan best. Belanja. Apa nak tak boleh? Kedekut. Ya. Dan demikian ketika makan dan minum. Ya, ketika juga makan dan minum, jangan kita berlebih-lebihan. Perlu kita jaga apa? Jaga adab makan. Makan tu mesti ada adab para jemaah sekalian. Macam mana makan dengan adab? Satu, makan dengan adab, makan dengan tangan kanan. Ambil makanan dari sebelah kanan. Baca doa makan. Baca basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Cuci tangan. Dan nak mula makan macam mana? Diajarkan kita nak mula makan, ambil barang makan yang ada dekat-dekat dengan kita. Jangan ambil yang jauh-jauh. Walaupun yang jauh-jauh, lauk dia dekat situ. Ambil apa ada dekat-dekat kita. Ini adab makan. Ya, adab makan. Lagi satu, kebiasaannya. Dulu-dulu kita kecil-kecil kalau makan macam mana? Asyik berbual saja, diam lah. Betul tak betul? Dimarah kita, jangan berbual makan. Padahal sebenarnya para jemaah sekalian, tatkala kita makan tu disunahkan kita berbual. Tapi jangan pekik-pekik. Ada orang makan berbual macam gaduh. Oi, kau apa khabar? Baik, kau. Ini apa makan macam ni? Tanya apa khabar, baik, sihat. Dan lagi satu, adab makan macam mana? Adab makan, dia tak makan sendiri. Dia tak makan sorang-sorang. Adab makan, dia makan ramai-ramai. Ramai-ramai macam mana? Satu, dia makan dengan family. Anak, isteri, semua duduk makan sama-sama. Ya, semua duduk makan sama-sama. Lagi satu, dia makan ramai-ramai. Dia makan dengan siapa? Dia makan dengan tamu. Ya, bukan datang rumah kita. Sebab itu
Kalau ada orang telefon kita, saya nak datang rumah awak lah, ada hal sikit lah, saya nak kasih kad jemputan, anak saya nak kahwin. Bagus bila sudah datang. Zaman sekarang pula orang sibuk. Tak apalah, awak tak payah datang rumah saya, ambil nombor WhatsApp je dah. Ya, paling bagus tu bagi jemaah sekalian, orang datang rumah, orang nak datang rumah kita, kita jemput dia datang time kita makan. Jemput datang. Awak datang rumah saya ya, pukul 8.30 boleh lah ya. 8.30 kita pun tak cakap dengan dia, yang kita siapkan makan. Tahu-tahu dia datang, ni aku nak kasih kad, simpan dulu, jom makan dulu. Ya, surprise dia makan. Makan pada jemaah sekalian. Dan adab kita bertamu ke rumah orang, apabila tuan rumah kasih makan, sunnah kita makan. Jangan bilang, tak payah adalah. Banyak sikit je. Rugi. Lebih baik awak panggil saya, aku kasih habis satu periuk. Sunnah para jemaah sekalian. Makan. Orang jemput kita datang rumah, orang jamu kita makan. Bismillah, makan. Ya. Dan apa? Tuan rumah bila tengok kamu tu makan, nasi dia dah laukkan, nasi ke ayam ke ikan ke daging ke, dan tinggal sikit, ambil lagi, sentuh lagi, taruh dekat piring dia. Jangan tak boleh. Taruh, makan. Sunnah para jemaah sekalian. Berkat besar para jemaah yang dirahmati Allah. Makan, jangan tak makan. Kadang-kadang kita terbalik. Tak apalah, segan kita, alhamdulillah, sikit. Saya memang malam tak makan banyak. Tak apa, engkau panggil aku datang, tak apa. Ya, kita kasih habis sekali, selesai sekali. Boleh tak kalau dia hidang kita makan, kita kasih habis sekali? Sunnah tu kasih habis pada jemaah saya makan. Ya, saya pernah dulu bagi jemaah sekalian, saya bekerja dengan travel agent. Ya, jadi kita pergi Baitul Maqdis. Lepas tu kita nak pergi umrah, kita singgah Jordan. Dekat Jordan tu kita duduk satu malam. Ya. Satu malam. Ya. Dari Baitul Maqdis kita dah masuk Jordan, kita singgah ke satu makam seorang nabi dan seorang rasul. Siapa dia? Nabi Syuaib alaihi salam. Kat atas gunung, banyak masalah kat atas bukit. Ya. Keliling makam Nabi Syuaib ini penuh dengan buah zaitun dengan buah tin. Buah zaitun ni kita tahu dah kan, kecil kan. Buah tin ni, ya, dia macam jambu air, tapi dia kecil sikit. Kulit dia kat luar hijau, dalam dia warna merah. Pula tu bila kita sampai, memang buah zaitun ni, buah zaitun ni dia tengah berbuah pada jemaah sekalian. Ya, dia tengah berbuah. Jadi penjaga makam tu bilang apa? Ambil. Saya bilang tak payah tu, ambil. Saya pun cakap dengan jemaah, tahu tak buah apa ni? Ini Allah sebut dekat dalam Quran. Makan, saya ambil makan. Kita ambil, saya petik, lepas tu saya makan. Manisnya macam ada madu. Biasa kita kat Singapura dah kering. Ya, biasa jual dekat NTUC Finance, jual kadang-kadang. Lepas tu ada satu orang tua keluar daripada makam Nabi Syuaib. Ya, saya pun nampak dia dengan pakaian dia, nampak seperti seorang ulama besar. Saya pun salam dia. Lepas tu dia tanya saya dalam bahasa Arab. Dia tanya, dari mana? Datang dari mana? Saya bilang, kita baru datang daripada Baitul Maqdis. Dia bilang, Allahu Akbar. Dari negeri mana asal kau? Oh, kita daripada Singapura. Oh ya, Singapura negeri hijau bersih, bagus. Berapa hari dekat Jordan? Saya bilang, kita tidur satu malam. Besok kita nak berangkat pergi umrah. Hotel mana? Saya bilang, hotel ini. Malam ni nanti bawa semua kau punya jemaah. Saya bilang, ini jemaah saya 2 bas 80 orang. Ya, 80 orang bawa. Malam ni datang rumah aku jamu makan.
Rupanya apa? Salah satu daripada ulama Jordan yang terkemuka pada jemaah sekalian. Ya, kita pun datang rumahnya. Saya pun kasih tahu dengan jemaah semua. Sebab kita lama dulu dekat negeri Arab. Saya cakap apa? Ini orang Arab punya adat. Nah, dia kalau jemput kita, kita mesti datang. Kalau tak datang, ya, dia bilang apa? Kau sombong ni orang. Satu. Nombor dua, awak siap-siap ya. Kenapa? Makan mau kasih habis. Kalau tak habis, dia akan kecil hati. Ini adat dia. Adat dia memang. 80 orang para jemaah sekalian datang ke rumah dia. Ya, bila dia cerita pun, saya dah baca qasidah, dia dah apa, dia pun dah ceramah sikit, kasih kita nasihat. Lepas tu, mari kita makan. Ya, satu dulang 5 orang. Saya tengok tu dulang kan, dalam hati saya habis. Ya, bagi saya okey lah. Bagi jemaah lain kesian pula jemaah sekalian. Buka tu aluminium foil, nampak apa? Rusuk kambing sebesar tidak, kaki kambing dengan kepala kambing. Nasi dekat bawah dia. Jemaah semua tengok, ustaz, ini apa ustaz? Saya bilang, awak kalau tak makan ni rugi besar. Tak ada kat Singapura. Ya. Dia masak dekat dalam tanah para jemaah sekalian. Ini nasi Arab loh, dia masak dekat dalam tanah. Rempah ratus, air, beras semua dia masuk dalam periuk, dia taruh atas bara. Atas periuk tu dia taruh besi, dia taruh daging kambing tu semua. Lepas tu dia tutup. Ya, jadi macam oven gitu pada jemaah sekalian. Minyak kambing tu semua jatuh dekat tempat periuk nasi. Oh, dia punya nasi. Masya Allah. Tu kau puji aku dah. Masya Allah. Ya. Oh, ya. Saya makan pada jemaah sekalian. Ya. Ulama tu tengok saya makan, dia bilang kul. Dia bilang kul. Bahasa Arab tu makan. Saya makan. Dia buka dalam saya kepala tu, keluar otak kambing, lidah kambing, pipi kambing, mata kambing. Saya makan. Lepas tu dia tolak lagi. Khud. Ambil. Kaki kambing. Saya makan pada jemaah sekalian. Oh, wow, memang best pada jemaah sekalian. Ada beberapa dulang-dulang yang tak habis makan. Apa dia cakap? Kenapa ni tak habis makan? Apa rumah aku pergi makan tak sedap ke? Kau tahu tak, kalau kau makan tak habis, kau kecil hati aku. Kira macam satu penghinaan bagi dia. Tengok bukan jemaah saya. Sebab kalau ikut betul-betul sunnah begitu tu. Sunnah begitu. Jadi kalau awak dijemput oleh orang datang rumah, walaupun dia tak tahu kepada kambing, tak dia tahu isiam ke, dia tahu lontong ke, dia tahu nasi goreng ke, makan kasih habis. Sunnah pada jemaah yang dirahmati Allah. Tu dia. Itu makanan yang berkat. Itu makanan yang berkat para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, begitulah dia. Sedikit sebanyak daripada apa yang kita boleh belajar hari ini. Cara tidur, cara makan, cara minum yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab kita cakap masalah makan, saya pun dah berapa kali berencap-rencap dengan mulut ni. Kita stop lah bagi jemaah sekalian. Minggu depan kita sambung insya-Allah. Lepas ni Brandy Lemshake bagus punya. Rabbana atina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa